Actually, apa yang saya nak cakap sini sebenarnya banyak dah disentuh oleh Dr. Adilah lah. Terutama dia punya video tadi yang sangat Islam kita akan ajar anak mana bahagian yang tidak boleh disentuh dan mana bahagian yang boleh disentuh. Tak ada bahagian rada. Kita cakap kawasan ini tidak boleh disentuh. Memang tak boleh disentuh. Apa? Okey. Kita punya pula ada kawasan ini. Kawasan antara dua paha tidak boleh disentuh. Tekankan pada anak-anak. Ini kawasan yang orang lain tak boleh sentuh. Cuma kita sahaja yang boleh sentuh. After that, kita cakap bahagian punggung. Ini pun kita sahaja yang boleh sentuh. Kalau mak nak sentuh pun, bila dia nak bersihkan, bila kita nak bersihkan badan ataupun mandi, tapi bukan bahagian kemaluan lah. So, anak patung ni, dia untuk sex education yang macam Dr. Adilah tekankan tadi pun kita boleh guna. Sebenarnya dia ada, sorry saya bogel kan. Untuk proses pembesaran kategori pun, actually anak patung ni kita gunakan dia ada dia punya buah dada sini nampak. Suruh anak sentuh dan tu cakap ini bahagian buah dada. So, and then agak. Okay, ini dia punya bahagian paras lah. Kita gunakan perkataan yang betul lah. Okay, ini bahagian paras perempuan. Bila dia sudah membesar, kita cakap anak-anak perempuan pun akan tumbuh bulu ketiak. Nampak dia punya bulu ketiak ada. So, kita gunakan anak patung. Nampak dia punya bulu ketiak. Juga bahagian kemaluan pun dia akan tumbuh juga. So, ini dapat bagi gambaran kepada anak-anak. So, paling senang kalau tak ada dia pun kita boleh guna gambar. Gambar pun boleh digunakan sebab ataupun kita boleh create patung. Beli patung biasa kita boleh tambah je dia punya bulu ketian bulu. And then soalan yang satu lagi tadi biasanya cakap where baby come from. Namun itu paling susah lah. Biasanya kita boleh gunakan patung juga actually. Boleh cakap asli dalam ni ada baby, ada dua.